Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam bahagia, salam pertemuan untuk teman-teman. Apa khabar? Semoga sihat. Saya Muhammad Khairi Nordin. Terima kasih Saudara Hamzah Hamid sudi hadir petang-petang begini untuk kita melabun. Saudara Hamzah, Saudara Muhammad Khairi, Saudara Bunga Matahari. Terima kasih. Begitu juga Saudara Rahman, anak utara, Puan Noriah, Saudara Rosli Kamal, tidak ketinggal juga Saudara Rosli Kamal, hai, Saudara Ibrahim Idris, Saudara Wat Ling Shop. Saya yakin saat-saat ini mungkin ramai teman-teman yang menghadiri. Ini minggu-minggu terakhir open house ataupun rumah terbuka sempena Aidilfitri. Saudara Ibrahim Idris, begitu juga dengan Saudara Muhammad Khairi Nordin. Saya yakin sebab tadi saya baru balik daripada Janda Baik, A Good Widow. Ada sedikit program di sana Saudara Syahibu. Dan saya tengok jalan kalau orang Indonesia dia panggil macet. Puan Selamah Yusof dari Kuala Pilah. Panas panas. Apa nak kata? Puan Noriah Asyad dari Ipoh Perak. Begitu juga Saudara Saudara Ibrahim, Saudara Bujai, Saudara di Anwar Bakar, Saudara Syahzrin Idris. Bagi saya, kepulangan saya tadi dalam perjalanan balik daripada Janda Baik, The Good Widow, saudara. Aduh, jam jalan. Sesak lah. Lalu lintas dekat sesak. Biar saya yakin saya kerana hari ini hari Sabtu. Sepatutnya ada orang cuti di rumah dan sebagainya. Tapi mungkin orang bergerak untuk menghadiri majlis undangan rumah terbuka sempena Hari Raya Aidilfitri. Orang kita ni saudara, puasa sebulan, hari raya pun sebulan. Ya, Saudara Adam Jebat, Puan Rosni Kurungot, apa khabar orang Sarawak? Di Sarawak masih lagi ada open house tak? Rasa saya ada lagi kot. Saudara Muhammad Shah, Raja Syahrizad, saudara, saya merasa, saya yakinlah mungkin tempat-tempat anda juga ada lagi. Di sini, di sekitar kawasan rumah saya pun masih ada lagi. Cuma bagi saya jam 5 petang, it is my personal commitment ataupun satu komitmen saya dengan anda untuk kita bertemu, kita berbual, kita bergebang ataupun kita melabun petang-petang Sabtu, saudara. Dia kata abang no join Zakal Syah. Saya merasakanlah saudara bahawa musim-musim begini tentulah suasananya masih meriah lagi. Dan tu yang kata macam mana orang kita kata kita tak ada duit boleh buat buka open house. Tak gitu. Raja Kamal, Raja Bazian di Sungai Petani, Rubidin, apa khabar Abi, tak buat open house ke? Kalau jemput insyaAllah saya hadir. Mungkin asalkan jangan buat dah pukul 5 petang ataupun malam 9.30 malam. Itu saya minta maaf sebab saya mau bersama-sama dengan anda semua. Rasa bersalah pula kalau saya terdapat berjumpa. Itu pun tadi saya tengok jalan sesak, dah risaulah boleh sampai rumah ke. Maklum sajalah saudara. Saudara Tajud Nom, Saudara Har, Saudara Vira, Esing, Saudara Aaron Maxim, Saudara Zainuddin, Saudara Cik Syah. Begitu juga Tini Azian, Saudara Seni. Saudara kalau boleh jarakkan sikit. Saudara Abdul Rahim Abdullah, apa khabar saudara? Orang Malaysia masih hidup mewah. Itu gambarannya Saudara Halimatun Said. Jadi bagaimana kalau katakan kita susah? Itu yang sekarang saya susahlah untuk saya beri pencerahan nak mengatakan rakyat susah. Sedangkan masih lagi buka open house. Saudara Abdul Hamid dari Kuantan. Cuaca mendung tapi panas rasanya dari petang tadi. Begitu juga Saudara Jo Hasbi, Jack Kirun. Saya merasakan bahawa untuk mengatakan kita susah, sukar. Tapi untuk menafikan kita susah, juga susah. Jadi, ya Cik Rizana, Cik Ani. Salam dari Kajang katanya. Di Kajang, hujan. Dah gelap dah nak hujan, atau siap lagi. Berhati-hati saudara sebab menurut laporan Jabatan Kaji Cuaca, sekitar Kota Raya, Negeri Selangor ada hujan ribut. Semalam ribut teruk saudara. Berterbangan lah open house di Keramat tak silap saya. Saudara Rosli Kamal, Saudara Puan Zaitun, Tijah Taib, Saudara Zulkifli, begitu juga Saudara Awam Muhammad.
Awam Muhammad dari Kudat, Sabah. Hujan di Kudat. Di Sabah juga, Kudat juga mungkin hujan. Jadi dalam musim-musim begini, berhati-hatilah saudara. Tijah, open house tu orang kaya je. Tak tahulah, saudara Muhammad Azmi Ali, apa khabar? Di Kelantan. Saya tidak yakin bahawa yang buat open house tu orang kaya saja. Bahawa memanglah negara kita ni, sebenar-benarnya saudara, negara kita ni makmur. Kalaulah pimpinan negara kita berhimah, berjimat cemat dan tidak berlaku ketirisan. Itu yang sedang dilakukan hari ini. Ya, saudara Puan Noriah Arsyad di Ceras dan nak hujan. Saudara Muhammad Azmi Ali, Newcastle. Masih panas selit-lit di Kota Baru, Kelantan saudara. Cik Nen apa khabar? Yang berkampuan dia, yang buat open house. Yang susah makan ala kadar lah. Dia saudara, nak kata susah, tak susah. Nak kata senang, tak senang. Itu yang saya lihat gambarannya. Saudara Takiding di area Kota Kinabalu, Kuala Belud, di Tampuruli, Tuaran. Hujan lebat petang ni. Betul saudara. Yang Muhammad Dr. Mariah, apa khabar? Moga sihat semuanya. Saudara Syahid Nur. Salam. Panas katanya. Bercawan-cawan minum air. Saya harap, ya Saudara Azli, bila musim-musim panas begini, jangan lupa banyakkan minum air, saudara. Wan Zaidi di Sungai Petani, panas. Saya tadi turun daripada Janda Baik tadi, saudara. Cuacanya terang benderang, panas. Walaupun di atas sepatutnya Janda Baik itu sejuk. Itu keadaannya. Saudara Makno, apa khabar, saudara? Dari Semenyih, Negeri Sembilan. Saudara Syidi, begitu juga saudara Visba, Ram Visba. Jadi saya merasakan, berbalik pada cerita tentang open house ini, saya tidak nampak bahawa ini bila kita buat open house tu mesti orang kaya saja. Ya, Viswa Ram Visya dari Shah Alam. Saya merasakan ini adalah ketulusan hati. Nak menjemput teman-teman makan, datang kat rumah, berborak. Ya, saudara Karmen Karman dari Sandakan, sekarang tengah hujan katanya di Sandakan, saudara. Jadi bagi saya yang penting kita menyantuni sahabat, ukhuwah persahabatan, saudara nak datang, itu saja. Bukanlah kita, sebab selalu saya katakan, tak perlu adanya kambing golek, tak perlunya ada ayam golek. Tak gitu, saudara Puan Halimatun Said. Dia kata baru balik kenduri dari Teluk Intan. Dan juga Taman Candan Desa. Alhamdulillah, rezeki orang Malaysia masih ada lagi. Masih Allah redai kita. Saya dah kata bumi kita ini adalah bumi yang bertuah. Ada saja. Dan rezeki itu saudara, sebab itu saya pesan pada teman-teman. Ingat, rezeki datang daripada Allah, bukan dari sesiapa. Baik, saudara. Kita teruskanlah pencerahan sedikit. Ngomelan saya. Saudara Aisyah Rash, dia kata, Danau Kota ribut semalam. Pokok banyak tumbang. Benar. Bukan saja di Danau Kota, saudara. Begitu juga di Jalan Bukit Bintang. Penerbangan lah, tingkap-tingkap. Ya, saudara. Saudara, hari ini hari Sabtu, saudara. Jangan lupa 20 Mei. Cepat sangat berjalan. Islam Abdul Aziz. Masa berjalan begitu pantas. Sedar-sedar dah 20 Mei. Dan penghujung minggu terakhir kita, Saudara Razal Musa, Saudara Semi, Saudara Jenali, begitu juga Saudara Syadid Noh. Syukur, masih ada lagi saudara mara kawan-kawan buat open house. Menu pun yang mampu aja asal. Okey, saudara, kita pergi. Bukan kita nak menunjuk ke orang, kita senang. Tidak. Hanya menyantuni sahabat. Dan saya merasakan bahawa dalam saat-saat begini yang penting adalah keikhlasan. Ya, Bani? Dia kata, dan sokong yang bukan penipu yo. Ayolah, Bani. Semua suku itu. Ya, Saudara Osman Abdullah, apa khabar? Saudara Cik Pa Makno, selamat petang. Salam Domat. Domat apa tu, saudara? Saya pun tak tahu. Kalau Saudara Syed Nur, Saudara Cik Pa Makno, dia kata salam Domat. Domat apa dia? Saya pun tak faham. Bahasa baru-baru sekarang ni pun juga membuatkan saya pening kepala, saudara. Baik, saudara. Saya cuma nak bercakap ada 2-3 perkara. Tadi bila saya balik tadi, kepulangan saya disambut oleh cucu. Ni cerita Datuk dengan cucu ni saya. Saya sebenar-benarnya mempunyai sejumlah 13 orang cucu. Zaman Pak Long, apa khabar? Pak Long. Dia kata just got number 1, give the best. Terima kasih Pak Long. Azli, anak saya yang belajar di Merbuk, Sungai Petani terpaksa balik kerana ketiadaan air paip. Itu di Kedah sekarang ni memang air sudah pun mula susut. Itu keadaan di Kedah. Sebab itu saya laporkan dalam 3 hari lepas. Datanglah ada bantuan daripada negeri Selangor, negeri Sembilan, negeri Pahang, negeri Perak, Pulau Pinang membantu. Sebab air di Kedah susut. Ya, Puan Nurfisyah Idris, Awang Mayan. Jadi saudara,
13 cucu. Boleh buat buat buku pink lagi. Saya terus terang saya katakan, usia semakin memanjat dan masa berjalan begitu pantas. Usia pun dalam 67, tak tahulah saudara. Sebab itu saya sering berpesan pada teman-teman, apakah yang akan kita tinggalkan pada anak dan cucu kita nanti kalau kita tak ada? Seandainya negara kita berada dalam suasana yang tidak begitu baik. Sebab itu saya tak suka orang duk bergaduh sama kita. Bila warga kita berpecah belah, saudara Arsyad Mapung, seharusnya rakyat bersatu hati. Duduk dalam sebuah negara yang aman, damai, tentram. Yang paling-paling pun kena ingat, negara kita paling makmur. Sebab itu, orang dari luar datang, saudara. Dari India, dari Bangladesh, dari Vietnam, dari Indonesia. Mereka datang bertumpu ke negara kita ini. Kerana di sini seolah menjanjikan bahawa adanya gedung emas, adanya lombok emas, saudara. DJ Ali dia kata mereka tak boleh guna air Sungai Muda yang selalu merempah tu ke? Saya tak tahulah saudara. So borak putih kalau hendak buat rumah terbuka harus bawa tukul besi. Gegar gelbar kena borak putih. Itu kalau nak dibuka rumah. Rumah terbuka lain, melainkan rumah tu terkunci saudara. Saudara Arsyad Mapung dari Talupit, Sandakan, Sabah. Ya, saudara Waluddin Aziz. Saya melihat apakah yang akan kita tinggalkan pada anak cucu kita kalau kita masih berantakan. Artinya bila kita bergaduh, artinya kita mengejar kemiskinan. Kita menghambat hidup dengan apa-apa kedana. Sebab tak ada fikir lain. Sebab itu saya kalau boleh petang-petang tak nak cerita pasal politik. Kita bercerita pasal cucu, saudara. Sebenar-benarnya, saudara, antara datuk ataupun nenek dengan cucu ni, kasih sayangnya orang tak tahu. Sebenarnya sama. Dan kalau cucu menangis, pilu rasa hati, saudara. Pilu rasa hati. Saya ni atuknya, saudara. Kalau cucu menangis pun, kelang kabut saya rasa marah mak bapaknya. Sebab itu cucu-cucu saya, kalau ada di rumah saya, kata anak-anak saya, ni semualah cucu Aki ni, semua besar kepala. Pasal ada Aki, dia orang boleh buat apa saja. Sebab Aki akan mempertahankan tindakan mereka. Ialah sayang cucu, saudara. Sebab, saya kena ingat bahawa saya adalah anak malang yang tidak berkesempatan untuk bermanja dengan datuk. Nenek ada, dua-dua nenek ada. Belah mak ada, belah bapak ada. Belah nenek saya panggil atuk, belah mak saya panggil atuk, belah bapa saya panggil Wan. Itu cara saya lah. Dalam keluarga kami, maka kalau Wan tu atuk lah sebenarnya saudara. Kalau ni atuk tu opah. Saya tak panggil opah. Kalau opah tu adik kepada Nek Wan saya. Dan saudara, saya teringatlah kadang-kadang bila dululah masa kecil-kecil, masa arwah ibu saya masih ada lagi, dia selalu mengatakan, kamu tak tahu, kalau kamu bercucu besok barulah kamu tahu. Kalau anak ni minta buah kayu orang, kita marah. Silap bulan kita rotan. Saya dengan anak-anak Syed Nur saya tak garang. Saya ingat saya seorang aja anak saya pukul. Seorang saja sebab dah buruk dan bohong. Selalunya saudara kalau masa anak-anak saya kecil-kecil dulu saya gempar lebih. Kalau mereka bergaduh, nakal, tak dengar cakap ibunya, saya bawa, dia ada dua beradik saudara, bawa masuk kereta, saya bawa pergi balai polis. Saya kata sampai balai polis, saya serah pada polis. Menangislah dulu tu. Itu pengejaran yang saya buat. Jadi sebab itu anak-anak saya tak ada. Kalau anak perempuan lagi lah, saya akan santuni dengan penuh kasih sayang. Berbalik pada kata arwah mak saya, kalau anak minta buah, kita tak bagi. Tapi kalau cucu, kita sanggup meminta. Kalau rumah orang tu ada buah rambutan, kita tak ada pokok rambutan. Jadi cucu kata, Wan, atuk ke nenek nak makan rambutan, sanggup kita meminta. Minta lah sikit, durian tu ataupun buah rambutan, cucu saya hendak. Itu nampak gayanya saudara. Saya tak garang dengan anak. Tak ada. Saya Jamaluddin Bujang, Cikgu Alan. Bagi saya, anak-anak bukan tempat untuk kita meletakkan tangan. Jadi saudara Raja Nur Azura. Sebab itu juga saudara, bila saya tengok culipan dalam media sosial, macam ada lelaki tu, dia hempah budak tu atau dia pukul, saya menyirap darah saudara. Saya benci. Malahan saya tengok sekejap saya tutup. Saya tak sanggup melihat kezaliman sama manusia terhadap insan yang tidak tahu pun. Dia tidak ada kekuatan. Kenapa dipukul? Sebab itu saya, cucu-cucu saya datang ke rumah saya ni, macam kata anak-anak saya lah.
Apa-apa kalau dengan cucu dia, no one can touch. Apa saja cucu minta, semua dapat. Apa saja cucu minta, semua dapat. Sebab saya tidak berkesempatan untuk bermanja dengan atuk saya. Atuk sebelah mak saya meninggal dunia sewaktu saya belum lahir lagi. Saudara, sebab itu atuk saya kahwin dengan lelaki lain. Saya panggil Tok Aki. Jadi kasih sayang tu jelah kita ni macam cucu tiri. Tak adalah benda ni. Sebab tu saya melihat kalau kawan-kawan sekolah saya, mereka berjalan dengan atuk mereka, pergi minum kat kedai kopi. Saya cuma mampu melihat saja, saudara. Terima kasih saudara Awang Mayan. Ada 7 cucu. Saudara santunilah. Sayang cucu apa yang dia nak, Wan ikutkan saja. Betul, saudara Puan Salamah. Apa saja cucu nak, Wan ikut. Tak ada pun sanggup bergolok bergadai lah, saudara. Dan kalau atuk, Tok Aki saya, saudara, Aki saya sebelah bapa, dia meninggal dunia kerana ditembak oleh komunis. Pun tak sempat saya bermanja. Sebab itu, saya benci dengan komunis. Kerana mereka memisahkan saya dengan atuk saya. Itu sebab tu saya cuma sempat bermanja cuma dengan nenek. Wan saya, arwah Wan Kiah, dia bidang kampung. Kalau saudara Teja, samalah dengan saya katanya, tak rasa kasih sayang. Dan juga tak rasa, saya tidak dapat menikmati belayan daripada seorang atuk. Sebab itu saya tak sampai hati akan menjadikan cucu-cucu saya ini kehilangan kasih sayang saya. Atuk ni biasalah, cucu minta apa pun pasti dapat. Ya, Saudara Syahid Nur, Saudara Tahir, dia berkata, Assalamualaikum and all my friend yang bergelar datuk dan nenek saya, Saudara Jamaluddin, Saudara Terakhir, tasbih. Saya merasakan tak sepatutnya kita melayan cucu kita dengan kasar. Dan begitu juga sebagai insaniah, sebagai insan tak sepatutnya, ya Puan Hajah comel-comel, tak sepatutnya kita garang dengan budak-budak kecil. Selalu saya katakan, kalau anak kecil berusia dalam antara 5-6 bulan sampailah umur dalam 5 tahun, 6 tahun, ataupun mungkin 7 tahun, mereka ini adalah anak-anak syurga. Kalau mereka meninggal, keyakinan kita terus ke syurga. Saudara, tapi bila tengok gambar, sampai hati ambil budak tu, dia hempas dekat lantai, ambil kayu, pukul. Kesian saya, saudara. Saya sendiri tak pasal, saya meniti air mata. Saya pernah mengalami satu ketika dahulu, ada satu pasang kekasih. Dan dia bila dia buat pada anak tiri, bukan anak tiri lah, sejak dia bercinta dengan mak kawan ni, dia sebab keluarga tu berpisah, ada anak seorang. Tapi bila yang lelaki ni pula bercinta dengan maknya. Satu hari tu dekat Padang saya, tak silap saya dekat ini di sebelah Hulu Selangor sana, saudara. Dia pukul budak tu, dia tendang budak tu, akhirnya budak tu meninggal dunia. Saya tahu berlaku. Saya sanggup pergi ke mahkamah semata-mata nak ludah muka je. Itulah saya, itulah bencinya saya, Puan Azizah, Soal Zainah. Tapi yang panas kena, betul. Jadi Tahir kena tegur anak kecil bermain api, ya. Secara betul. Soal anak kecil main api kena tegur lah. Tapi lagu tu, lagu anak kecil main api, menceritakan tentang untung nasib bangsa kita, saudara. Dan di sini saya mengharapkan anda sebagai yang punya cucu-cucu, itu kata cucu cicit. Saya sekarang bercucu, mudah-mudahan ada rezeki, dapatlah tengok cicit. Kalau tak ada, tak adalah. Tapi saya lihat wajah-wajah cucu saya, terutama lagi bila mereka tidur. Ya, Saudara Mak Radhi, Saudara Ghazali, bila mereka tidur tu, sayu aja hati saya. Dan saya mikirkan apakah yang bekalan yang akan saya tinggalkan untuk mereka. Jadi sebab itu apa yang ada hanyalah sekadar kasih dan sayang, saudara. Sebab saya tak mempunyai kesempatan. Dulu masa sekolah dulu saya tengok kawan ada atuknya, mereka boleh minum kopi dekat kedai kopi, makan roti. Kita orang miskin tak sempat pun nak makan roti pau ataupun roti mengali tu yang ada sekaya. Kita tak ada, saudara. Kalau musim orang kenduri semua, mereka berdedai ikut. Kita tak ada. Jalanlah saya dengan adik saya melihat bagaimana ada orang berpeluang menikmati kasih sayang daripada seorang datuk. Kami tak ada, saudara. Sebab itu saya haraplah teman-teman semua ingat ada saudara Kamaruddin Bahrom, selamat petang. Harape Geli, Mas 3, salam perpaduan dari Pasir Mas Kelantan. Ya, Salam Mak Radhi, salam semua di Ian sama semua dilayan. Oh, dia sama Mak Radhi, dia ada 12 cucu. Jadi dia kata dia melayan dengan penuh kasih sayang. Semua sama. Benar, saudara. Saudara Syukri Syafi'i marah orang tua-tua kerana sayang.
Saudara Abu Suman Hashim, kanak-kanak kecil, ingat apa yang kita lakukan kepada mereka. Macam kita lah waktu kita kecil dulu. Saya sampai hari ini, saya ingat apa yang kita waktu kita kecil dulu, bagaimana orang tua melayan kita. Dan ini kekal. Kanak-kanak kecil, jangan lupa saudara, mereka akan ingat. Puan Nur Maria, waalaikumsalam dan selamat petang. Jadi saya rasalah untuk mereka yang punya cucu, santunilah cucu anda. Berilah mereka kasih sayang. Kerana mereka inilah anak-anak syurga. Dia tahu bangun pagi, nak makan. Kemudian tidur. Lepas tu nak bangun, main. Lepas tu makan. Apa salah mereka? Yang salah kita. Kita kurang memberi kasih sayang. Kita kurang menyediakan keperluan mereka. Itu keadaannya. Saudara Muhammad Razi, Puzia Ismail dia kata, selamat petang dari Keluang, Johor. Katanya baru lepas hujan. Saudara Aira Awi, Baik Chef Tahir, Saudara Nasir. Hari ini kita bercakap soal cucu. Cucu pertama saya tu, dia lahir-lahir saja. Orang Kedah panggil Tabakak. Orang Perak panggil Edi Tahir. Kita bukan nak... Ini saudara Edi Tahir ni bila cakap orang Kedah kalau Tabakak panggil apa? Dia cakap Tabakak. Tak ada, dia kata. Orang Kuala Lumpur panggil bomba. Kau ni lah buruk betul lah Edi Tahir. Kita cerita pasal cucu. Nah, saya bercerita tentang cucu ni saudara. Sebab cucu pertama saya, Alhamdulillah, Allah SWT mengurniakan saya cucu sulung saya lelaki. Daripada anak laki-laki saya. Seronoknya saudara, saya waktu saya angkat bayi itu dan waktu itu saya azankan, meleleh air mata saya. Sebab saya bangga, inilah cucu zuriatku. Ya saudara, Allahumma salam. Jadi bila tengok cucu tu dia membesar, sampai hari ini saudara, sehingga saat ini saya masih lagi tidur bersama dengan cucu saya. Dan dia manja lah, memang manja sangat-sangat. Minta apa pun dapat saudara. Tak ada apa kita usahalah. Abang Kaya, Haji Jalil, Saudara Jupina. Saya tak tahu anda macam mana pengalaman anda, Saudara Alias. Kenapa tidak kita berkongsi, bercerita tentang cucu-cucu kita. Saudara Awang Mayan dia kata, masa saya kecil, rumah saya daun nipah. Atap nipah, saudara, bukan daun nipah, Awang Mayan. Saya yakin bahawa rumah kita dulu pun atap nipah, rumah saya pun atap nipah. Sebab tu saya kata bila naik, bila musim hujan. Saya ingat lagi saudara, waktu kecil, kita tidur tiba-tiba hujan, atap bocor. Bila hujan tertimpa pada kita, arwah mak saya panjat alang tu. Ambil tudung puyuk, sisipkan supaya hujan tu tak menitik. Ya, kita orang miskin saudara. Saudara Makcik Aini, Saudara Syah. Kita jangan lupa, saudara. Alhamdulillah, siapa ni? Alhamdulillah, Saudara Zaim Razak. Dia kata, Alhamdulillah, cucu sulung saya pun lelaki. Dari anak perempuan saya baru berumur 1 bulan. Alhamdulillah, syukur. Saya cucu lelaki daripada anak laki-laki. I feel so proud. Saya rasa cukup bangga, saudara. Kalau boleh nak cerita pada dunia. Lihatlah dunia, akhirnya aku mempunyai seorang cucu lelaki. Saudara Abdullah Muhammad, begitulah kita rasa bangga. Dan bila kebanggaan kita, takkan kita nak pukul, takkan kita nak marah. Sebab itu bila dekat rumah, siapa berani marah cucu saya? Kemudian datang pula cucu nombor 2, juga laki-laki. Mak dia mulalah, ibu kepada cucu saya ni, memang anak saya ni dia suka menceceh. Popet. Saya marahlah ke dia. Saya kata, kamu kecil-kecil dulu ingat baik. Dia kata, tak tahu lah apa-apa dia suka manjat. Habis kamu dulu kecil pun manjat juga. Ya, buat sepala. Kemudian datang cucu nombor 3, juga laki-laki. Saya rasa I'm very proud. Tapi teringin pula nak dapat cucu perempuan. Tapi tiba-tiba bila lahir cucu saya yang keempat, dapat pula cucu perempuan. Terasa cantiknya dia, Tuhan Raja yang satu. Jadi naik yang perempuan. Kemudian selepas itu, dapat lagi cucu laki-laki. Kemudian dapat pula cucu perempuan. Dapat cucu laki-laki. Dapat perempuan. Dan yang terbaru ni, dua-dua cucu saya dapat yang perempuan. Satu di Johor, satu ada di Pelenjaya. Saudara. Ya, Saudara Kamuddin Osman. Dia kata, dalam saya terlibat hari ni. Apa maksudnya tu, Saudara? Selamat Osman. Saudara Kamuddin Osman, saya tak dapat baca maksudnya. Dalam Datuk terlibat hari ni. Terlibat pada tu, Saudara. Saya tak tahu, Saudara. Yang saya tahu, cinta saya pada cucu-cucu. So, alias, Saudara Iwan,
saya merasakan, saudara, bila anda dah punya cucu, barulah anda tahu. Jadi saya dah Puziah Ismail, dia kata teringat arwah rumah arwah ayah kat kampung, atap nipah, betul, tangga kayu bulat. Kalau hari hujan, tangga licin. Saudara tahu tak? Bila sebut tangga ni, saya teringat dulu-dulu, kecil-kecil. Buat arwah wan saya ni, dia bidang kampung, Sudin Yusuf. Bila saya naik tangga tu kadang-kadang, tu betul licin, kita jatuh tangga. Orang tua-tua dulu, Saudara Edik Tahir, cucu panggil atuk, atuk nak cucu. Bila kita jatuh tangga, saya ingat kecil-kecil dulu jatuh tangga, apa ni wan saya buat? Nenek saya, dia akan ambil air satu baldi, dia akan curah kita dari atas. Katanya untuk pulih semangat. Maklum sajalah, arwah wan saya tu bidang kampung. Secara Mak Sepana. Jadi bila kita kat bawah ni, udahlah kaki sakit, ada tangan sakit, terkiar-kiar, tengok-tengok air satu baldi dicurahkan. Ni cepatlah pulih semangat supaya saya ni semangat pulih balik. Saudara Iwan, Iwan Serabut katanya. Jadi retinya saudara, itu mungkin boleh kita jadikan sebagai petua bagi orang yang punya rumah ada tangga lah. Sebab tangga dulu, betul lah saudara tadi bahawa tangga dulu kayunya bulat, bila hujan licin. Saudara, namrong, saya ramai cucu, hampir semua budak-budak jiran panggil saya Tok Ki. Apakah anda punya cucu daripada zuriat sendiri? Itu yang paling penting, saudara. Memang, saudara, kita tengok cucu kita, kita rasa bangga lah. Saya tak tahulah anda bagaimana. Saya yakin juga anda juga seperti saya. Kita ni kalau cucu ni, saya duduk kadang-kadang termenung atau tidur lah. Kita tidur, tiba-tiba cucu datang, bam, dia timpa dada kita. Tak marah pun saya. Tak marah. Sebab itu isteri saya cakap, you ni, kalau cucu tu semua boleh. Kalau cucu kencing malam pun you ketawa. Memang besar dah. Kadang-kadang saya tidur tutup basah je, saya ketawa lah. Saya kata cucu saya ketika lah ni. Puan Selamat Yusof, cucu sulung saya lelaki. Dah bujang masuk hospital. Saya yang temankan sayang cucu. Alhamdulillah Puan Selamat, saya juga cucu lelaki. Saya cucu lelaki 2, perempuan 5. Wah, awam malian. Kalau begitu cepatlah anda akan dapat cucu menantu. Saudara Mak Sepana, tapi pulih semangat kena simbah air. Lambat bangun pagi pun kena juga, saudara, kena simbah air. Saudara. Tetapi saya merasakan bahawa bagaimana bila cucu saya tu dia kencing malam, maklum saya kadang-kadang kita bagi minum banyak minum air kelapa. Saya boleh ketawa, saudara. Saya pun bangun, alah, dah Faris ni dah kencing lah. Saya kata, saya sambil cakap sambil ketawa. Kah, saya gelak. Isteri saya kata, you ni, cucu kencing, you boleh ketawa. Cuba anak kencing. Satu rumah you mengamuk. Saya mengamuk bukan marah pada anak saya baru mengamuk pada isteri saya lah. Kenapa tak bagi pampers, kenapa tak jaga. Mengamuk kita begitu saja. Tapi kalau cucu, ya saudara Fazil Yub, sambil makan ni saudara, sambil kita makan apa semua, cucu terbatuk apa semua, kita boleh berhenti makan. Sedangkan untuk anak tak ada saya. Sebab itu anak-anak saya selalu komplain, papa kalau dengan cucu dia tu semua okey. Kita orang ni macam mana? Saya sayang lah juga. Tapi mereka juga saya tahu, mereka tidak sempat. Saya dapat merasakan anak-anak saya juga tidak berkesempatan untuk bermanja dengan datuk dan nenek. Cuma sempatlah sekejap sebelum arwah ibu saya meninggal, arwah bapa saya meninggal. Itu saja saudara. Sebelah mak dia ada yang dapat sempat dengan atuknya, mereka memancing. Saya seronok tengok saya. Saudara Fazil Yub, Waalaikumsalam. Jadi kalaulah anda masih punya waktu, saudara Farouk Yaakob, saudara Iwan, kalau anda punya waktu, santunilah cucu anda. Mereka dahagakan kasih sayang anda. Jangan kita fikirkan soal diri kita, sebab kita tak lama sebenarnya bila dah bercucu tu, itu adalah tanda-tanda. Saudara Rizana Cik Ani, betul lah cucu-cucu Datuk dapat anak penyayang. Saya memang kasih dan sayang. Dan saya bukan hanya pada cucu-cucu saya. Saudara Kamarudin Barum juga cucu lelaki. Saya bukan hanya cucu saja. Anak orang pun saya suka, saya sayang tengok budak kecil. Kadang-kadang bila pasal Ramadan tu tengok dia ikut mak dia beli belah apa semua, beli kuih. Saya sendiri bertanya, sampai ke anak-anak saya marah dengan saya. Kalau pergi shopping komplek ke, bila tengok budak, saya suka kacau. Apa khabar dik, gini dik. Lepas tu bagilah RM5, RM10. Puan Ashraf.
Saudara Maimunah Ma'aris. Bila pasal Ramadan tu selalulah adik nak apa dek? Dia kata dia nak kadang-kadang saya tahu saudara. Kita tahu bahawa ibu bapanya mungkin tak berkemampuan. Nak makan ayam bob. Memanglah ayam bob sekeping ayam bob harga dah. Ada yang RM12, ada yang RM10. Kalau sotong tu sampai RM18. Nenek-nenek sibuk 3. Cucu datang nak handphone saja. Cucu sekarang bukan nak handphone, duk main handphone. Bukan nak handphone. Sanggup bila cucu ni telefon dia rosak, kita kelang kabut pergi cari untuk dia. Saudara. Jadi bila saya tegur anak-anak kecil masa pasal Ramadan, dia nakkan ayam bob ataupun sotong, mahal RM18. Saya tahu, saya tengok keluarga dia, mak dia datang, bapak dia. Kita tengok dari segi pakaian, dari segi dia berbelanja. Saya tahu tak cukup. Saya kata, okey adik, nak ambil? Bang, bungkuskan ni, bagi. Kita dapat melihat wajah anak kecil itu seronoknya, cerianya. Jadi, kenapa tidak? Kita tak boleh menceriakan orang, kita ceriakan anak-anak. Apa hal ni, tongkat cucu suruh ni, dia? Tak ada saya cerita politik. Kita cerita pasal cucu, bukan cerita pasal politik. Aduh, hai, Puan Badariah. Saya petang-petang begini, kita nak bercerita. Yang petang ini, kita menyantuni kisah seorang datuk dengan cucunya. Seorang nenek dengan cucunya. Cucu ini secara memang permata hati. Pada bila, ialah saya, cucu pertama saya, ini anak lelaki. So, menantu saya lah yang melahirkan cucu lelaki saya pertama. Jadi bila saya tengok cucu saya pun pergi kat telinga dia, saya cium dahi dia, saya kata, Siti, thank you. Terima kasih kerana menganugerahkan papa dengan seorang cucu lelaki. Begitu juga kalau anak perempuan, saya cium anak-anak saya, terima kasih menghadiahkan cucu. Itulah saya rasa. Tapi anak-anak saya, tetapi bila anak perempuan apa ini nak bersalin tu, kita kelang kabut saudara. Yang terbaru anak perempuan saya tu katanya dah 3 hari kat hospital tak dapat melahirkan. Jadi sampai air tuban dah pecah, dah keluar air tuban. Begitu lama, tak lagi-lagi saya telefon saya macam mana keadaan. Hospital pula tak bagi masuk sekarang ni saudara. Jadi nak buat macam mana? Doalah. Tapi bila dah selamat dilahirkan, bawa balik ke rumah, memanglah saya bangga saudara. Kita harus bangga. Saudara Adam Jebat, saya ada 2 cucu perempuan. Alhamdulillah. Mestilah lawa seperti orang Adam Jebat agaknya. Alio, my friend, atuk-atuk, anak-anak sendiri tak bagi muka. Macam tak boleh dapat. Bila pada cucu, semua boleh. Gula-gula, jajan, semua dibeli. Kadang-kadang bila kita keluar, nak balik ke rumah, saudara, teringat. Itu yang selalunya isteri saya marah dengan saya. You ni, anak-anak tak fikir. Tapi kalau cucu pesan, nakkan coklat, nakkan aiskrim, nakkan itu, nakkan ini, you ingat. Apa hal, saudara? My way. Saya tak nak campur soal politik, saudara. Petang, malam nanti kita bercakap. Saudara, kalau my way boleh bercakap, malam nanti tolonglah masuk live saya tu dah jam 9.30 malam bercakap soal politik. Nak undi siapa pun boleh kita mengulas. Tapi siang-siang ini kita bercakap soal cucu, saudara. Ini adalah anugerah ilahi, saudara. Saudara Edi Tahir, Opah Biah. Saudara bercakap dengan siapa? Dengan Puan Rubiah, Opah Biah. Iyalah. Opah, Nenek, Wan. Saya Wan Kiah. Dia bidang kampung. Memang saya manja. Sebab Datuk tak ada. Aki pun tak ada. Jadi ke mana dia pergi, kalau bidang kampung saya ikutlah. Itu yang ada satu peristiwa. Kalau orang kata bunian, betul saya pernah pergi melihat arwah wan saya berbidankan bunian. Puan Puzia Ismail. Dia kata datuk saya pun ada satu cucu perempuan. Kalau saya rindu cucu saya call je mak dia. Memanglah. Begitu keadaan saya. Jadi saya ingat waktu dia berbidankan Kampung Seberang. Waktu tu tak silap saya, lebih kurang pukul 3 pagi, 4 pagi. Arwah wan saya kejutkan saya. Kata, ya Wan, jom kita pergi tengok ada orang nak bersalin. Orang kampung tak panggil bersalin, panggil beranak. Tengok orang beranak ke Seberang. Kita pun, okeylah, ikut. Kayu-kayu sampai ke Seberang. Dalam pukul 3 pagi. Cuma bila saya sampai ke kawasan itu, saudara, tiba-tiba suasana tengah menerang. Macam petang. Tapi waktu itu tak terfikir. Saudara Azlin Abdullah pernah jumpa Long Piah
Tamajalis tak? Saya ada jumpa dengan Tamajalis, kawan saya arwahnya Saudara Ahmad Mahmud. Banyak cerita tu lebih kurang persekitaran cerita Tok saya. Jadi bila saya pergi kawasan ini pengalaman betul saudara. Bukan bohong-bohong, 2 kali dalam hidup saya. Tapi waktu itu saya tak terfikir itu perkampungan bunian. Sebabnya bila tengok macam biasa, kita kecil-kecil. Dah habis selesai dalam 2 jam, 3 jam, bila dah bersalin apa semua, siap diazankan saudara. Oleh suaminya kita balik. Dan dia bagi dalam kita panggil siang, mangkuk tingkat. Mangkuk tingkat selalunya orang sebelah Perak sana tu kalau bersalin, dia akan bagi pulut kuning, ada bertih makan dengan pisang. Lepas tu pulut kuning tu makan dengan kari telur. Itu dia punya cecahnya. Jadi dia bagi mangkuk tingkat, kita bawa balik lah. Naik sampan, kayuh. Sampai di pangkalan, tengok-tengok hari dah subuh. Tapi tak terfikir pada saya waktu itu saudara. Tak terfikir. Cuma sekarang saya fikir, mungkin itulah yang dikatakan perkampungan bunian saudara. Jadi, kita pun mandi. Saya sampai rumah mandi. Saya nak pergi sekolah. Bila nak pergi sekolah, saya cakap dengan arwah Wan saya, Wan, nak pergi sekolah. Selalu kadang-kadang Wan nak pergi sekolah tu sama ada saya bawa kuih-kuih untuk dihantar kedai kopi, ataupun dia akan bagi saya limousine. Saudara Eddie Tahir, Rubiah Hussein ni cerita politik keturunan. Okay, saudara. Dan arwah Wan Kah saya kata tak adalah kali ni, tak ada kuih. Wan tak buat kuih. Selalu kalau dia boleh buat kuih tu untuk saya hantar kedai Osman, kedai kopi ya. Dulu satu kotak roti tu 5 sen saudara. Kuih onde-onde, kuih koci, kuih tepung bungkus dan nasi lemak. Satu bungkus, 5 sen. Arwah Wan saya buat 20 ketul. Jadi 4 itu ada 80 ketul. Jadi dapatlah RM4. Tokek kedai ambil 40 sen. Dapat RM3.60. Itulah petang-petang saya kutip. Tapi bila dia berbidan waktu subuh begitu, tak adalah dia buat kuihnya. Jadi arwah Wan saya kata, cuba buka tengok ini siang. Kita panggil siang lah. Mangkuk tingkat tu. Bawa lah makan, bawa buka ke sekolah. Saya pun buka. Buka yang pertama saudara, saya terkejut. Kerana yang ada hanya telur anak-anak. Putih. Apa hal pula ni? Tempat bertih dah tu. Jadi bertih itu dah jadi telur anak-anak. Buka pula kedua. Tempat ini ini pulut kuning. Tengok semut dan kerengga. Penuh dalam tu. Buka yang bawah sekali lagi tu, tapi ini untuk pulut. Juga telur kerengga. Jadi saya cakap, Wan, mana ada pulutnya Wan? Arwah Wan saya tengok. Tak ada rezeki kita. Api campak ke laut. Kampung saya saudara di tepi pinggiran Sungai Dinding saudara. Kami panggil laut sebab dulu luas. Kampung Seberang tu seberang sana lah. Luas kampung saya tu lebih kurang 1 kilometer saudara. Luas sungainya. Jadi dia kata pergilah buang ke laut. Itulah sampai sekarang saya ingat mungkin Saudara Abdul Hamid mistik. Saya tak tahu. Tapi pengalaman saya yang saya alami waktu itu arwah Wan saya kejutkan saya bangun pukul 2 pagi ke 3 pagi. Kayu sampan pergi kampung Seberang. Kampung Seberang sampai sekarang tak ada orang tinggal saudara. Tapi kadang-kadang waktu bila saya ikut abang saya merawai bila kita merawai mancing ikan atau memukat, memang kita terdengar bunyi kadang-kadang bunyi orang main rebana. Kadang-kadang dengar suara petang-petang, dengar suara kanak-kanak. Tapi memang tak ada. Saudara Abdul Hamid mistik. Ini saya tak tahulah. Jangan percaya, tapi inilah yang pernah saya alami. Saya yakin sebab itu gambarnya ada perkampungan bunian. Itulah gambarnya Piramli bila buat cerita Puteri Bunian. Indah sungguh Puteri Bunian. Saya teringat bahawa Allahyarham Wan saya, Saudara Yahya Armin, pernah berbidankan wanita bunian. Tapi itulah tempat manja saya dengan Wan saya ikutlah. Jadi Castello. Kampung Datuk tu dekat dengan kilang tepung Segari. Ya, dia bukan tepung Segari, Saudara Zaini Castello. Dia berhadapan kampung saya itulah kilang gandum. Dia berhampiran dengan jambatan Bainon. Itu kampung saya belah kanan. Kalau naik nak pergi ke menghala ke Segari, ke Batu Tiga, belah kirinya kilang gandum, belah kanan tu perkampungan saya. Dulu tak ada jambatan, nampaklah kapal tu ada. Kapal datang daripada Australia dan sebagainya. Saudara Mak Sepana. Bagi saya, itu pengalaman silam saya di hadapan dengan kampung saya itu. Mungkin gamaknya. Cuma sekarang dah tua-tua begini, bila menung-menung, itulah saya boleh cerita dengan anak-anak saya. Dia kata,
Papa ni banyak cerita bohong, kata. Saya kata nak buat macam mana? Tak ada bukti yang saya boleh buat. Tetapi, kadang-kadang bila saya mengajak mereka waktu malam, pergi memancing apa semua, mereka mengakui, kita dengar juga bunyi orang main kampung saya main rebana lah saya. Rebana seolah orang kahwin. Mungkin. Saudara. Tapi itu hanyalah, orang kata mistik pun mistik. Saudara Eddie Tahir dia kata, kampung saya Kota Baru. Kota Baru Perak. Kota Baru Perak tu dekat dengan tak silap saya di Kampar, tak? Antara Kampar dengan Batu Gajah. Itu Kota Baru. Banyak buah durian, saudara. Saudara Eddie Tahir padahal pun saudara layar buruk sebab saudara banyak makan buah durian, angin naik ke atas. Baik saudara, itulah petang ini bicara kita soal atuk, dan besok insya-Allah kita tengok apa bicara kita pula. Sambil-sambil kita menyantuni hari Minggu. Jumpa lagi jam 9.30 malam kita berbicara soal politik. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, selamat menjamu selera. Terima kasih.